Kena lipat elok-elok lah. Tu mama kata suruh itu pasangan dia. Pasangan dia senang nak cari. Tak habis. Tu cik nak ajar anak tu. Lepas basuh baju. Angkat tu suruh ambil sendiri lipat. Baju dia masing-masing. Ini patu. Patu mama. Sana. Lipat jadi dua. Wah, cantiknya. Okey, gitu je. Okey. Good boy. Tak susun situ, nanti mama simpan ke almari. Okey. Assalamualaikum kawan-kawan. Jumpa lagi dengan saya Cik Nat. Semoga kawan-kawan sihat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Pagi ni Cik Nat nak buat aktiviti dengan Amin. So ikuti rutin harian Amin. Ni Al-Amin dah mandi. Sekarang pukul 8. Amin nak sarapan. Amin nak sarapan apa dik? Lempeng. Tengok makan dia banyak pagi. Dia ada lempeng, kayu keramak dan apa tu popiah goreng. Ini breakfast Amin pagi ni. Tapi rencana hirohi Amin. Aku mau makan roti canai. Okey. Jadi pan apa lagi? Jadi pan. Mas. Alti kau makan ini. Enak. Baca doa tak tu? Dah. Oh, roti ni dia macam enak. Cacang. Mama jangan. Ma. Ya. Jangan. Dia memang Amin pagi-pagi dia mandi, lepas mandi dia akan breakfast. Hari ini dia nak minum air Melo. Untuk sarapan dia. Dia cepat makan. Tolong. Itu ada lagi tu, atas dapur tu. Nanti ya mama. Ngai-ngai. Panah-panah. Nak atur. Mak aku beli ke boxing kedai adik-beradik. Adik-beradik. Over lagi. Biarkan dulu biar sejuk. Makan tu dulu. Guys. Stop. Mungkin nak sejuk tapi tak boleh. Kayu keramak tu Cik Nak dengan lempeng beli dekat kedai adik-beradik dekat Losong. Dia sedap kalau buat breakfast. Dia sepeket RM4.50. Popiah tu Cik Nak buat sendiri. Kalau pagi nak makan tinggal goreng. Senang. Makan elok-elok.
Itu. Naik basika. Oke, ke sana pula. Hari ini Cik nak buat aktiviti dengan Amin. Pagi Amin tu tadi dah tolong mama dia basuh kereta apa dia basika, dan malam hari dia tolong mama dia lipat kain. Pandai adik Amin tu. Lipat kain sendiri. Pandai. Ini baju dia sendiri tu, dia lipat tu. Baju semua. Itu canggih adik dah siap ke dek? Lagi. Tu baju adik? Semua lah. Tengok lipat semua. Pandai. Tengok ni. Al-Amin tolong mama dia lipat kain. Dia lipat baju dia sendiri. Seluar. Yalah. Seluar, baju. Amin lipat sendiri. Bajang tak lipat. Ya, seluar aja adik lipat. Apa baju tak lipat? Sepasang-sepasang macam itulah. Lepas tu simpan dalam almari baju adik. Amin kan budak good boy. Betul tak? Betul. Amin kata dah ngantuk. Tapi kena buat kerja juga. Kena siapkan lipat kain baju Amin. Betul? Ya. Oh, wow. Anak soleh ni. Pandai sangat ni. Sebetulnya dah ngantuk. Tapi dia kena lipat baju. Tolong mama dia lipat baju dia. Baju dia. Baju dengan seluar. Baju dengan seluar. Senang. Nanti lah. Nanti. Pandai lah. Adik rajin lah. Dah penat main basika. Tadi Amin hari ini tolong mama buat apa? Tolong lipat baju. Lepas tu pagi? Naik basika. Naik basika. Lepas tu tolong mama basuh? Basuh kereta. Basuh kereta. Batu behal main je. Ya. Lepas tu? Ni penat lah. Lepas ni nak tidur lah ni. Gigi. Sebelum tidur kena? Gosok gigi. Gosok gigi. Okey. Gosok gigi. Amin good boy. Amin budak baik kan? Amin kena gigi dua kali. Lepas makan kena gosok gigi bagi gigi kita cantik. Okey. Obat minyak mati. Doktor tubuh perisa sedap. Ya. Amin sukalah. Tak nak buat dah. Dah habis. Kena lipat elok-elok lah. Tu mama kata suruh itu pasangan dia. Pasangan dia senang nak cari. Tak habis. Tu cik nak ajar anak tu, lepas basuh baju, angkat tu suruh ambil sendiri lipat baju dia masing-masing. Ini patu, patu mama sana. Lipat jadi dua. Wah, cantiknya. Okey, gitu je. Okey, good boy. Tak susun situ, nanti mama simpan ke almari. Okey. Okey. Amin nak dapat pahala rajin tolong mama ha. Ya. Pandai. Adik kena susun baju Melayu, baju Melayu. Baju pagi, baju malam. Kan almari adik tu nanti susun letak masing-masing baju.
malam, baju malam, baju malam tuh dengan baju tidur tuh, baju malam, baju tidur, baju tuh, baju tidur tuh kan letak setempat dengan baju Melayu. Oke. Ma. Iya, saya. Kita naik ke garisan ni. Kena ikut garisan tuh. Apa tuh? Tuh garisan apa? Tuh garisan baju lah. Oke. Amin rajin. Oke, bagus. Good job. Nah, pandai. Koyak. Koyak saja. Apa koyak nanti mama jahit. Jahit apa? Oke. Jahit rosak. Oke. Boleh tak? Tu boleh letak kat lantai. Kena belajar siapa lah. Sabar separuh iman tahu pun. Tak boleh marah-marah kalau kita tolong mak kita buat kerja, kena banyak sabar. Sabar separuh iman. Betul tak? Ya, mama belum habis. Itulah, banyak lagi tu. Tengok Amin susah payah, tolong mama dia lipat kain. Baju dia lipat sendiri. Aki pun sama. Ya. Yalah. Masukkan tengok yang dia. Aki. Yalah, kita kena tolong mak kita. Kena rajin-rajin. Kalau kita dari kecil dah rajin, nanti besar rajin. Kita rajin. Nanti adik kahwin boleh tolong istri adik. Betul? Istri adik tak penat. Kena aja dari kecil macam ini, kena buat kerja. Habis baju. Pak Jokowi. Adik susun baju itu eh? Baju-baju sua-sua gitu ke? Pak Jokowi tu. Ya, cantiknya baju adik lipat. Pada kaki. Mama laju. Boleh tak, Amin? Sabar separuh iman, Mama. Okey, sabar separuh iman, Mama. Dengar ni, kawan-kawan. Sabar separuh iman, Mama. Aduh. Apa, Dik? Ini cantik dia buat ni. Amin ada baju Superman 2. Satu orang dah pakai. Cikit je. Sakit lah kena sabun. Kena kat mana? Kering. Jatuh kebung tadi tu. Licin. Mama tahu. Mama bunyi, Mama cari tak ada. Mama dengar lah ada bunyi kebung. Mama ingat apa? Tengok. Mama agak je. Ini pasti bunga jatuh. Tengok tak ada. Jadi Mama pun ada tu. Tolak ke sini. Mama, sabar separuh iman. Tak je lah macam itu sangat. Iman. Tak.
Kalau udah cantik macam ni. Cantik separuh iman. Apa dek? Cantik separuh iman. Cantik separuh iman. Udah. Udah juga lang lah. Tadi cek mah. Apa gitu? Apa orang tu? Iya. Iya. Sakit kamu. Urek mama dah nampak. Ni dik, baju adik tinggal sikit lagi tu. Ambil baju tubuh jadi baju kakak tuh. Ada yang itu kotor mama nak basuh tuh. Ada yang ni, ada yang nodo. Iya, dia ke jalan ni. Mama cuma ni kan. Ambil baju main, pak. Wengnya tu ambil pun belakang tu. Belakang lah nak tu mah. Mana? Kak bilingmu tak ada ke mama nak buat? Tu kat sana atas tu ada satu kat atas. Merah mah rasa. Merah tu mana? Tu kat atas sana tu satu. Satu. Ada tak situ? Ada pun. Minta kakak satu lah. Tu. Apa? Suruh nampak masuk dia sekarang. Ni kalau duit dia ya. Saya balik dulu. Ganti dulu. Ini pakai jaket ni. Apa? Pandai Amin, patut cari pasangan dia. Baju dengan sebuah baju masuk macam itu boleh. Aduh. Saya baik. Pandai Adik Amin, alhamdulillah. Dapat anak yang soleh. Rajin tolong mama, kena rajin sholat masa itu tau. Jangan tolong tak boleh gaduh-gaduh kak lang eh. Kalau aku baik ya. Sholat. Tak nak culik. Tak nak culik.
Pak. Kalau tak langsung. Apa? Tak langsung. Tak langsung nak busuk. Langsung tak mati. Salah urat tu sakit jana mama. Tak tahulah mama pun susah nak cakap salah urat tu sakit macam mana. Masuk aku ini ke. Situ sakit pun. Jangan tekan putus kan. Sakit kena elok-elok. Pandai adik, dah siap adik? Belum. Jangan tulang sakit situ, belum tahu kenapa. Situ. Sakit kena. Elok-elok tahu tak, jangan tekan sangat. Sini. Sakit tu. Sini ke? Amin pandai tolong mama. Dahlah. Hasil lipatan Amin. Ini not bad lah. Terima kasih adik. Adik. Tengok ni baju adik yang adik lipat tadi. Mama buat satu je. Mama buat satu je, Amin buat banyak. Macam tu pula dah. Kena adik kena susun pasangan dia, pasangan dia lah. Ini pasangan je. Nih. Ambil suar dia mana macam tu. Senang. Bawah je. Suar bawah. Okay. Terima kasih Amin. Tolong mama. Tengok. Saya tolong mak saya lipat baju. Tadi cantik saya lipat. Tadi cemas. Ya.